ちゃっとやろうか。 Now, let the show begin. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yo! KO. You win. Getting nervous. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Final round. Fight. Now, let the show begin. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha!
Final round. Fight. You win. Niente di più facile. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO.
Round 2. Fight.